Hore Raya Jua. What are you doing? I'm clean Hore Raya. Clean Hore Raya. Wow. Ajuat bang bed clean Hore Raya. Wow. Hello Ajuat. Say hi. Hi. Say hi. Hi. For subscribe my channel. Watch my video. I'm clean Hore Raya. You clean Hore Raya. Wonderful. Okay. Video kertam ni tumare. Oh. Okay. Wow. Clean kalau clean bang bed cleaning. Ajua tu baring. Alik. Kalau ini. Oh my god. Window kalau dilau. Dah clean pun jus. Ajuat bang bed hubar mare. Wait, dikit payah dekai. Payah hubar mare.